Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Azamil Husin. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini. Perincannya dalam segmen esensial. Draft cadangan wajibkan pendidikan di peringkat sekolah menengah telah diserahkan kepada Pejabat Peguam Negara. Ketika ini, dasar pendidikan wajib di bawah Akta Pendidikan 1996 hanya mewajibkan pendidikan setakat darjah 6. 60 syarikat gergasi dan multinasional diminta tampung pembiayaan pendidikan TVET di negara ini. Pendekatan itu bagi memberi peluang syarikat terlibat membantu secara langsung kepada rakyat. Ia menerusi pengambilalihan, penyelenggaraan dan latihan menggunakan kos syarikat. Cagaran caruman KWSP bagi pembiayaan kewangan bank tidak bercanggah Akta KWSP. Cadangan itu telah dirujuk kepada Peguam Negara. Kepentingan peminjam dipelihara, dividen tetap diteruskan. Cakna rungutan pengguna terutama golongan OKU, warga emas dan wanita mengandung. Kementerian Pengangkutan tetapkan setiap stesen komuter mesti dilengkapi kemudahan lift dalam tempoh setahun. Fokus fasa pertama adalah stesen besar yang belum dilengkapi kemudahan tersebut. Penjawat awam terlibat aktiviti sukarelawan pasca banjir dianggap laksana tugas rasmi. Mereka layak terima allowance serta kemudahan berkaitan selain turut dilindungi skim Ex Gratia Bencana Kerja bagi perkhidmatan awam. Tiada laporan diterima KPDM berhubung kes penternak ayam menjual hasil ternakan yang mati semasa banjir. Pemantauan giat dijalankan bagi memastikan penternak melupuskan hasil ternakan yang lemas akibat banjir dengan cara yang betul dan selamat. Proses tender projek tebatan banjir di seluruh negara akan disegerakan. Langkah itu untuk mengurangkan impak bencana tersebut pada masa depan. Bantuan awal sekali bayar maksimum RM20,000 akan diberi kepada 41 masjid dan 68 surau terjejas banjir di Johor. Keuntungan Jabatan Agama Islam negeri itu bagi membaiki fasiliti dan membeli peralatan baharu. Kerugian masjid dan surau terlibat dianggar RM1.9 juta. Baik, pasukan sukarelawan perkhidmatan awam pasca banjir gigih membantu penduduk terjejas di Batu Pahat, Johor. Ravin Sanmugam yang mengikuti misi tersebut ada laporannya. Ravin, silakan. Baik, Azam, terima kasih. Saudara, seperti mana anda sedia maklum, ketika ini saya berada di PPS Sekolah Kebangsaan Sri Aman, Kampung Baru Sri Gading, Batu Pahat, Johor, untuk mengikuti misi pasukan sukarelawan perkhidmatan awam pasca banjir di Johor hari ini. Ini juga merupakan antara kawasan tumpuan sukarelawan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSI dan agensi di bawah kementerian itu yang melibatkan kira-kira 37 sukarelawan. Timbalan Ketua Setiausaha Perancangan dan Pembudayaan Sains MOSI, Ruzia Syafi'i, memaklumkan kepada RTM pihaknya telah memberi RM5,000 sumbangan kepada mangsa untuk diagihkan mengikut keperluan, selain memberi bantuan seperti sumbangan beras kepada mangsa yang terjejas akibat banjir. Seperti mana kita saksikan di sini, ketika ini sukarelawan MOSI sedang melakukan ataupun sedang membuat aktiviti pembersihan di sekolah berkenaan. Kira-kira 32 kementerian, jabatan dan agensi berkerajaan terlibat untuk menjayakan misi yang dilaksanakan bermula hari ini. Meskipun beberapa kawasan terjejas banjir telah memasuki pasca banjir, masih terdapat mangsa di beberapa kampung yang memerlukan bantuan dari segi keperluan bekalan makanan, pembersihan di lokasi terjejas dan pengagihan barangan yang rosak akibat banjir. Antara bentuk yang disalurkan oleh sukarelawan ini adalah pembersihan di kawasan terjejas, pemberian sumbangan bakul makanan dan alatan pembersihan dan kelengkapan asas persekolahan. Saudara, saya juga difahamkan ada sukarelawan yang terlibat berdepan dengan pelbagai cabaran, antaranya dari segi proses pengagihan bantuan kepada penduduk terjejas akibat banjir dan kawasan yang terhad untuk memasuki ke kawasan yang terbabit. Saudara, ketika ini proses pembersihan di kebanyakan lokasi sudah pun selesai dan bakinya dijangka akan disambung bermula pagi esok. Seperti kita sedia maklum, Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim telah melancarkan majlis pelancaran pasukan sukarelawan perkhidmatan awam pasca banjir ke negeri Johor pada pagi ini di Putrajaya yang melibatkan 1,520 penjawat awam. Dengan mengambil kesempatan ini, kami merakamkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat
untuk menjayakan misi ini demi Malaysia Madani. Baiklah saudara, demikian sahaja laporan saya dan kita kembali ke studio bersama rakan penyampai kita Azam menerusi Kanta 744. Azam, silakan. Baik, terima kasih Ravin dengan laporan bantuan banjir di Batu Pahat. Kita ke perkembangan seterusnya. 15 kereta rosak di 4 pokok tumbang di beberapa lokasi sekitar Damansara dan Selayang. Insiden turut mengakibatkan beberapa struktur rumah rosak. Bomba Selangor bagaimanapun mengesahkan tiada mangsa terlibat insiden. Bekas penyelia keselamatan tapak binaan didenda RM34,000 dan penjara 30 hari. Dia didapati bersalah mengemukakan penyata pendapatan dan dokumen sokongan palsu kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kesalahan didakwa dilakukan bagi permohonan bantuan kewangan agensi itu. Seorang pengusaha stesen minyak di Johor Bahru didenda RM40,000. Ini selepas tertuduh mengaku salah benarkan pengisian petrol RON 95 kepada kenderaan penataran asing 4 tahun lalu. Ia kes pendakwaan pertama di negara ini berhubung kesalahan tersebut. Sementara itu, 22 lagi kes ketirisan penjualan RON 95 kepada kenderaan pendaftaran asing diselidiki KPDN Johor. Kertas siasatan sedang dilengkapkan untuk pendakwaan. Di Kelantan, sebuah rumah dijadikan transit untuk menyeludup 9,000 kilogram minyak masak bersubsidi bernilai lebih RM62,000 diserbu. Empat suspek lelaki berusia antara 25 hingga 40-an dicekup kerana gagal menunjukkan dokumen berkaitan urus niaga barang kawalan. Cubaan membawa masuk ikan hiasan dan batu karang yang telah mati dari Thailand tanpa sebarang dokumen import yang sah gagal. Sindiket didalangi warga tempatan ditahan di kompleks ICQS Padang Besar. Suspek menaiki kenderaan bernombor pendaftaran Thailand dengan muatan 10 ekor ikan hiasan dan 10 kilogram batu karang. Ya, sepasang suami isteri mengaku tidak bersalah atas dakwaan memperdagangkan anak perempuan mereka yang juga OKU bagi tujuan eksploitasi seks. Kejadian melibatkan mangsa berusia 20 tahun didakwa berlaku di sebuah rumah di Bukit Mertajam bulan lalu. Baik, kumpulan ajaran sesat yang tular video hina Islam dan Nabi Muhammad di Johor diburu. Tindakan undang-undang terhadap pihak yang sebar pemahaman menyeleweng syariat itu. Setakat ini, 21 ajaran sesat telah dikesan dan telah diletakkan dalam senarai fatwa dan warta berkaitan akidah di negeri itu. Baik, pra-pelancaran Hari Usahawan Negara 2023 berlangsung malam ini di Petaling Jaya. Adilah, teruskan dengan laporannya. Silakan. Ya Azam, malam ini akan berlangsungnya Majlis Pra-Pelancaran Hari Usahawan Negara 2023 yang akan disempurnakan oleh Timbalan Menteri Kewangan 1 Datuk Seri Ahmad Maslan. Dan istimewanya pada malam ini apabila Majlis Pra-Pelancaran Hari Usahawan Negara ini turut disertai oleh delegasi daripada beberapa buah negara, antaranya daripada China, Thailand, Korea dan juga Taiwan. Idea Hari Usahawan Negara ini dimulakan pada 2016, bagaimanapun penganjurannya hanya dapat dilaksanakan pada tahun lalu, bagaimanapun pada skala yang kecil susulan pandemik COVID-19, dan dijangkakan pada tahun ini Hari Usahawan Negara akan dilaksanakan dengan skala yang lebih besar dengan penglibatan usahawan tempatan dan usahawan antarabangsa. Dan difahamkan Hari Usahawan Negara 2023 ini bakal diadakan pada bulan Julai ini dan lebih 2,000 reruai dan juga pameran yang akan dibuka oleh usahawan tempatan dan usahawan antarabangsa. Dan pastinya Hari Usahawan Negara 2023 ini bakal memberi satu impak positif kepada para usahawan dalam usaha untuk mereka mengembangkan ekonomi dan juga perniagaan mereka ke peringkat global, terutama apabila dengan adanya program B2B bersama dengan usahawan antarabangsa. Dan malam ini merupakan program kick off penganjuran Hari Usahawan Negara. Dan saudara, saya kira Hari Usahawan Negara ini bakal memberi satu impak yang positif dan pastinya akan mengajak lebih ramai masyarakat untuk bersama-sama menyertai dan melibatkan diri dalam program keusahawanan dan memilih program keusahawanan untuk meneruskan kelangsungan kehidupan mereka. Dan Azam, sama-sama kita saksikan Julai ini apakah antara kelainan yang akan dibawakan untuk Hari Usahawan Negara ini, kerana saya pasti ia akan menjadi satu impak positif dan juga memberi satu peluang perniagaan baharu kepada usahawan-usahawan tempatan. Dan saya kira untuk itu perkembangan yang saya dapat kongsikan bersempena dengan Majlis Pra-Pelancaran Hari Usahawan Negara 2023 ini. Kembali kepada Azam di Angkasa Puri. Silakan.
Baik, terima kasih Adliah dengan perkembangan Hari Usahawan Negara. Kita ke perkembangan seterusnya. Projek perumahan lewat siap sakit dan terbengkalai di seluruh negara beri kesan tidak langsung kepada 125,000 isi rumah. Setakat 31 Januari lalu, lebih 1,000 projek perumahan berdepan masalah. Ia merangkumi 166 projek lewat siap, 437 projek sakit dan 115 projek terbengkalai. Pemilik rumah mampu milik Johor bernilai RM150 ke bawah hanya dibenar menjual semula rumah mereka selepas 10 tahun. Dasar baru itu bermula Januari lalu bagi memastikan individu benar-benar layak sahaja boleh membeli rumah tersebut. Bagi penyewa yang melakukan sewa atas sewa, mereka berdepan risiko pembatalan sewaan. 18,880 permohonan subsidi bernilai RM1.69 bilion dilulus kepada peternak ayam, pedaging dan telur. Ia langkah jangka pendek bagi membantu mengatasi kenaikan kos pengeluaran. 80 peniaga terlibat Bazar Ramadan Rahmah di perkarangan Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru. Inisiatif KPDN dan Pharma itu menawarkan juadah berbuka puasa pada harga berpatutan. 6,000 pengunjung bakal terima insentif RM20 seorang menerusi platform e-dompet terpilih. Pasar Tani Melaka Madani akan diperluas bagi membantu meringankan kos sehari hidup masyarakat. Pengguna berpeluang mendapatkan produk tempatan segar pada harga berpatutan. Jualan pra-Ramadan mendapat sambutan menggalakkan dengan pelibatan lebih 50 peniaga. Terus berlangsung jualan pra-Aidilfitri yang bakal bermula 3 hari sebelum Syawal. Baik, kerajaan Yaman diiktiraf antarabangsa dan pemberontak Houthi bersetuju bertukar lebih 800 tahanan. PBB yang menaja rundingan damai menggesa kedua-dua pihak yang berperang sejak 2014 meneruskan perbincangan. Proses dipermudah selepas Arab Saudi dan Iran yang menyokong pihak berlawanan dalam konflik di Yaman membolehkan hubungan diplomatik selepas 7 tahun. Permit untuk tunai solat di Masjidil Haram di Mekah dan Masjid Nabawi di Madinah tidak diperlukan pada 10 hari terakhir Ramadan. Namun jemaah disyarahkan tidak menghidap coronavirus atau menjadi kontak rapat pesakit. Ini pula, IMF luluskan dana penyelamatan hampir $3 bilion Amerika untuk Sri Lanka. Langkah itu bagi membantu negara Asia Selatan tersebut keluar daripada krisis kewangan terburuk sejak lebih 7 dekad. Dana berkenaan bantu meningkatkan kedudukan negara dalam pasaran modal antarabangsa serta tarikan kepada pelabur dan pelancong. Setahun berlalu, penyiasat masih meneliti punca nahas pesawat MU5735 milik China Eastern Airlines. Siasatan mendalam dilaksana kerana kemalangan itu sangat rumit dan jarang berlaku. Tragedi mengorbankan semua 132 penumpang ketika pesawat terhempas di kawasan pergudungan di wilayah selatan Guangzhou. Baik, Malaysia memulakan kajian penggunaan biodiesel sawit untuk enjin kereta. Ini menerusi kerjasama Lembaga Minyak Sawit Malaysia dan Universiti Tsinghua di China dalam melaksana penyelidikan berkaitan. Turut dilaksana kajian bakmal dan kebolehlaksanaan penghasilan biojet sawit sebagai bahan api penerbangan mampan. Ia langkah strategik bagi galakkan penggunaan minyak sawit selain kukuh dan stabilkan harga minyak sawit bagi jangka panjang. Hanya dalam tempoh separuh tahun, RM4.1 bilion berjaya dijimatkan melalui pelaksanaan subsidi elektrik bersasar. Berdasarkan perkembangan itu, Kementerian Kewangan mempertimbang untuk mengguna pakai pendekatan sama bagi diesel. Kaedah terbaik dikenal pasti bagi mengelak peningkatan kos kepada industri yang akan memberi kesan kepada pengguna. Jualan kenderaan dalam negara melonjak 39% kepada 62,649 unit Februari lalu. Menurut Persatuan Automotif Malaysia, jumlah itu lebih tinggi berbanding 45,062 unit pada Februari 2022. Prestasi tersebut didorong penghantaran tempahan yang tertunggak. Khazanah Nasional catat keuntungan RM1.6 bilion bagi tahun kewangan 2022. Ia peningkatan hampir RM1 bilion berbanding tahun sebelumnya. Prestasi itu disumbang aktiviti pengewangan dan rosak nilai yang lebih rendah dalam portfolio. Baik, saudara, paparan itu mengakhiri Kanta 744. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan berita komprehensif. Saya Ramli Husin, Salam Malaysia Madani.